Baiklah, kita tiba di segmen industri kreatif. Dan hari ini kita akan bercerita mengenai dengan karya seni 3D. Jadi kita di studio bukan hanya saya dan Sarina, tapi kita telah pun menjemput seorang yang akan menyirikan lagi sampai pagi hari ini, akan bercerita pengalaman beliau dalam menghasilkan karya seni 3D dan perjalanan hidup beliau dalam profesi ini. Jadi di studio kita telah pun menjemput Sarina. Kita bersama dengan tetamu kita Muhammad Ashran Hazwan bin Awang Muhammad Alizan yang merupakan seorang pengarah, memegang profesi pengarah kreatif di BIS Digital. Masih muda, lingkungan belia, tapi sudah mempunyai kemahiran dalam hal ehwal pendizainan kreatif lah. Jadi kita akan terus bersama dengan, lebih mesra dipanggil Ash. Ashran, Muhammad Ashran Hazwan, Awang Muhammad Alizan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kami di Rampai Pagi mengucapkan terima kasih kerana sudi menyerikan Rampai Pagi hari ini untuk edisinya kali ini industri kreatif. Jadi kami akan bercerita mengenai dengan karya seni 3D ini. Ashran. Ashran, panggilan macam mana ni? Ashran sahaja. Jadi Ashran, mungkin untuk Rampai Pagi hari ini, penonton Rampai Pagi ingin mengenali siapanya tetamu harian ini. Belia, golongan belia yang telah pun dijemput ke studio untuk bercerita pengalaman. Mungkin kami berikan peluang kepada Ashran sendiri untuk memperkenalkan diri Ashran dan bidang yang diceburi. Silakan. Okey. Ya, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ashran Hazwan. Saya ialah sebenarnya sebagai 3D artist ataupun artis 3D. Sudah berkecimpung dalam 10 tahun. Untuk bermula sebenarnya bukan daripada 3D dulu. Sebenarnya bermula daripada graphic design ataupun dikelari sebagai macam mendesain segala poster ataupun mendesain segala macam logo gitu. Atau berpermulaannya lah. Jadinya sebelum untuk memulakan ke 3D itu ataupun ke 3D itu sebenarnya tercetus daripada kepuasan hati. Bermula daripada desain itu kurang memuaskan melihat dengan segala ia punya bayangnya kalau membuat contohlah membuat desain tapi ada memerlukan bayangannya. Tapi saya tidak puas hati sebenarnya. Saya mau dalam untuk merealisasikan idea itu dengan cara lebih realistik lagi dikatakan. Jadinya macam mana untuk menyampaikan idea tersebut ataupun bayangan saya itu dengan cara menggunakan 3D software ataupun menggunakan menggunakan komputer lah. Jadinya untuk menjadikan realiti dengan saya punya idea itu. Baik, sedikit latar belakang yang telah pun dikongsikan daripada Ashran sendiri dan ianya bermula, adakah juga sebelum ini Ashran ada menyertai ataupun mengikuti mana-mana pengajian di bidang teknikal dalam bidang khusus ataupun yang berkaitan? Okey. Sebenarnya saya tidak ada background ataupun latar belakang dengan 3D sebenarnya. Saya sebenarnya sebagai town planner ataupun diploma dalam planning and development di Nakhoda Agam. Tapi minat itu minat, mempelajari. Jadi sendiri mempelajari dan orang tadi mencari kemahiran itu dari latihan-latihan dan orang sehinggalah pengalaman itu yang sebenarnya mengajar sehingga membawa Ashran sampai ke tahapan ini. Alhamdulillah. Mungkin Ashran kalau boleh diceritakan ada detik di mana Ashran mungkin kalau tadi berceritalah mengenai dengan penglibatan awal, kadang-kadang ada orang berceritanya ia mula mengetahui yang ia berminat dalam satu bidang secara tidak sengajanya masa membuat satu pekerjaan atau satu aktiviti dan baru terfikir macam seronoknya ataupun mungkin Anita yang aku mau lakukan. Anita mungkin my career barangkali my minat. Jadi kalau Ashran sendiri ada kena detik-detik yang sebegitu? Okey, 10 tahun yang lalu saya pernah berkata pada diri sendirilah yang bahawa macam kerja ini ataupun profesi ini boleh dijadikan kerja satu hari nanti di Brunei. 10 tahun lalu belum ada sebenarnya. Belum ada. Belum ada langsung. Sekali saya buat hatilah untuk meneruskan jangan berhenti, teruskan dengan konsistensinya, teruskan bekerja ataupun belajar walaupun macam mana pun keadaan, yang penting mencari cara untuk belajar. Jadi dengan kemahiran itu boleh dipakai untuk nanti dijadikan sebagai kerja. Walaupun
bukan dikatakan macam mempunyai ataupun kos kah ataupun mempunyai kelas-kelas yang tertentu. Belajar sendiri di rumah pun boleh sebenarnya. Memadai ya. Pun cukup yang memadai. penting ada kekuatan hati itu dan ada cara. Sebab talent bakat yang tadi ada tu pastinya kalau benar-benar orang menghargai, kita ni akan dapat imbauannya tu. Itulah imbalannya tu kan. Alhamdulillah. Dan adakah jua orang dengan mempelajari sendirian ni dinyatakan tadi nada menyertai mana-mana kelas ataupun kursus, tetapi ada terfikir mungkin di masa akan datang untuk lebih orang mengiktiraf lagi. Bagaimana? Betul. Sebenarnya sekiranya ada peluang akan mengambil lagi lebih kira kursus lanjutan lah yang lebih profesional ataupun mengiktirafkan diri sendiri sebagai international punya itulah. Pengiktirafan ada pengiktirafan dari segi sijil dan sebagainya, atau kan lebih orang jaminan. Ashran, mungkin kalau boleh ditanyakan juga Ashran, kalau boleh diceritakan secara ringkas barangkali proses dalam penyediaan satu-satu desain ataupun satu-satu seni 3D. Mungkin yang saya terfikirkan ini mungkin terdapat aplikasi-aplikasi ataupun software-software yang tertentu yang boleh digunakan dalam sama-sama membantu menghasilkan karya. Kalau Ashran sendiri, macam mana proses tersebut? Okey, setiap karya yang saya buat itu bermula daripada pandangan, satu pandangan, perasaan, dan macam mana untuk mengekspreskan. Dan sebelum memulakan dengan tiga ini, sebelum memulakan dengan menjadikan satu hasil atau satu karya, saya melukis dulu lah. Lepas tu saya menggunakan software bernama Blender ataupun Cinema 4D. Software tersebut ni mempunyai ada kelebihan masing-masing. Jadinya software tersebut macam bukan sahaja untuk menghasilkan karya 3D, tapi sebenarnya ada lebih membagi peluang untuk merealisasikan kita ni punya bayangan ataupun pandangan atau sebagainya adalah karyawan lah sebenarnya itu. Jadinya untuk selepas proses tersebut barulah kita macam memulakan dengan compositionnya, post processing, rendering. Rendering itu bermaksud macam menghasilkan penghasilan yang terakhir ataupun final outputnya. Itulah. Istilahnya mastering lah tu kalau sudah di rendering tu. Baik, mungkin dapat sebelum kami bertanyakan satu soalan di mana mendapat inspirasi. Setakat ini hasil-hasil karya yang mungkin orang sudah lihat tapi orang dah tahu siapa pendesainnya di balik tabir. Mungkin ada diberikan kepercayaan daripada agensi ataupun pihak-pihak tertentu untuk mendesain hasil produk mereka. Bagaimana? Antaranya mungkin ini berkaitan dengan bidang keraja lah dari organisasi keraja Ashran sendiri. Kalau jujurnya kalau dalam bidang dalam organisasi sendiri baru masuk sebenarnya awal tahun inilah. Jadi belum berapa banyak lah sebenarnya juga. Tapi kalau sebagai seorang diri ataupun sebagai freelance, amatur, sudah menyecah sampai organisasi bernama Adidas, sudah Singansana. Sudah pernah di commission ataupun pernah untuk membuat satu poster untuk Adidas. Luar negara ni luar negara, yes. Wow. Alhamdulillah, suatu cukup membanggakan. Siapa sangka sebenarnya orang kita ni warga Brunei, golongan belia yang Brunei telah pun ada betul yang membawa mengharumkan nama negara sebenarnya Serena. Siapa sangka dengan adanya platform di Rampai Pagi ni ada peluang kita ni untuk memberigakan lagi, mempertengahkan lagi belia-belia kita ni yang sebenarnya telah pun sama-sama mengharumkan nama negara, John, ya. Betul sekali. Kadang-kadang mungkin bidang macam ni istilahnya siapa yang di belakang tabiran ni jarang pulang dilihat, tetapi apabila kita ni ketahui pencapaian individu tersebut, kita ni sendiri bangga. Dan rupa-rupanya mereka ni sudah mencapai hasil karya mereka ni sudahnya orang diiktiraf di luar negara untuk mempromosi ataupun mempublisitikan produk orang dan bukan calang-calang brand sebentar tadi itu dinyatakan. Dan sebenarnya dalam menghasilkan satu-satu karya ni, apa yang jauh memberikan inspirasi kepada Ashran? Adakah umpamanya kalau klien yang meminta perkhidmatan itu kepada Ashran, Ashran orang akur dengan kehendak klien yang mahukan sebegini dan sebegitu, dan
bagaimana pula Ashran mengimbangi idea Ashran dengan kehendak klien itu? Okey. Sebelum tadi memulakan proses ataupun pembikinan ataupun pembuatan sesuatu lah dalam desain, kita ni mesti minta dulu creative brief, maksudnya meminta dorang punya bayangan dorang, dorang punya penerangan dalam dorang kreatif. Macam mana dorang mau untuk menyampaikan vision ataupun dorang punya visi dorang. Yes. Okey. Sekiranya sudah ada creative brief ataupun penerangan dalam kreatif itu, sekiranya sudah ada, kita ni akan membuatkan dulu apa yang dimaukan. Selepas itu baru kita ni akan sediakan yang kami punya dari profesional punya pandangan. Jadi kami akan dapat membezakan sama ada yang profesional ataupun apa yang mau disampaikan. Untuk melihatkan, kadang-kadang ada klien mau kami punya pandangan. Ada klien mau memerlukan kami punya kemahiran untuk melihatkan. Kadang-kadang ada yang mau melihat mereka punya dorang punya sendiri pandangan, tapi sudah melihat kami punya pandangan lebih teratur ataupun lebih meyakinkan. Orang dapat memahami ataupun sampai dia punya message-nya kepada audiens ataupun kepada orang yang melihat dari segi visual. Jadinya desain ini bukan sahaja cara untuk menyampaikan message, tapi ianya adalah satu komunikasi dalam visual. Betul. Betul. Jadinya berkata-kata bukan dengan bersuara, tapi dengan gambar ataupun desain. Itulah supaya untuk memuaskan. Dan saya percaya juga desain, desain 3D ataupun masa ini pun sebenarnya sudah pada tahap 4D itu. Ia ada trendnya, bah. 5 tahun lepas trend desain is macam mana, dan tahun ini desain yang in trend adalah macam mana. Jadi macam mana Ashran sendiri mengikuti trend-trend semasa ini? Perkembangan. Saya sendiri melihat ada satu aplikasi nama Pinterest. Pinterest. Jadinya untuk pengetahuan lah, saya punya akaun sendiri sudah menyecah 1 juta view di sana monthly, bulanan. Akaun mana ni? Akaun di Pinterest. Di Pinterest. Fikir IG kah? IG sudah menyecah juga 1 juta, bukan follower tapi sudah sampai 1 juta impression sudah melihat. Sudah sampai di sana. Jadinya menyecah ke international sudah. Saya punya akaun sendirilah. Dan juga dengan bangganya di sini saya mengaku bekerja dengan Progressive untuk membuat kalender itu sebagai angkasawan. Jadinya platform yang ada di masa ini, yang contoh Pinterest, Instagram itu ada sangat-sangat membantu sebenarnya. Supaya kita tahu apa yang in trend. Betul, lurus. Dari segi desain dan sebagainya. Tadi ada kurang 3 minit. Tapi banyak soalan lagi bahaya. Sebenarnya kalau ada penonton dan Ashran sendiri dapat melihat di studio, saya menulis sebenarnya. Apabila tadi bercakap itu, ada soalan baru teruskan ditulis, inginkan ditanyakan. Panjang lagi tulisan sebenarnya, belum sempat ditanyakan. Tapi tidak apa. Mungkin kalau ada peluang lagi, insya-Allah kita akan cerita lebih panjang lagi. Tapi sebelum saya menutup, ada lagi beberapa soalan yang rasanya mesti ditanyakan juga. Kalau Ashran sendiri, bagaimana Ashran melihat diri Ashran, hasil karya Ashran? Mungkin kalau tadi bercakap mengenai dengan keunikan ataupun signature orang. Apabila orang melihat satu kerja tu, hasil kerja Ashran ni. Ini confirm Ashran punya. Ada identiti kah? Identiti Ashran macam mana? Identiti saya sebenarnya sebagai angkasawan. Di mana-mana orang melihat, sekiranya orang nampak angkasawan, memang orang begitu, ni kau punya kerja ni. Maksudnya dalam hasil setiap karya tu mesti ada illusion ke ataupun sesuatu yang menggambarkan galaksi, something lebih kurang lah. Angkasawan benar-benar lah. Dia punya orang yang, jujurnya angkasawan ini saya buat sebenarnya selama 3 bulan untuk mencipta satu bentuk lah seseorang model ataupun model 3D angkasawan selama 3 bulan. Jadinya itulah yang kira sebagai saya punya penampilan dalam digital ataupun dalam internasional lah. Baik, sesingkat masa yang kita ada, ini peluang untuk kami juga membantu anak bangsa kita ni, belia Brunei yang sememangnya mempunyai kemahiran yang cukup besar dan turut diiktiraf di luar negara melalui hasil karya daripada brand yang cukup mapan di dunia sebenarnya. Media sosial, mungkin ada di kalangan bis kita yang ingin mengetahui, melihat hasil-hasil karya 3D Ashran. Mungkin dapat dikongsikan IG, akaun media sosial Ashran. Nama Instagram saya Ashran Hazwan, ASYRAN Hazwan, HAZWAN. Nada space.
Okay. Ashran Hazwan. Mungkin soalan yang boleh kami ajukan juga dalam sesingkat masa ni je, Serena. Kalau ada yang menonton masa ni, terutama anak-anak kecil, kita golongan belia, golongan muda yang masih memikirkan kerjaya yang sesuai. Jadi apa rasanya saranan ataupun mungkin kata-kata yang boleh diberikan kepada penonton di luar sana? Anak-anak muda kita ni khususnya. Jangan berhenti sajalah. Jangan berhenti. Walaupun macam mana susah pun, jangan berhenti berkarya. Sebab setiap karya yang kamu buat tu ataupun setiap karya yang dihasilkan, pandangan orang akan berbeza. Pandangan berbeza maksudnya minat pun berbeza. Jadinya maksud minat berbeza itu juga peluang itu sentiasa ada, tapi sentiasa mencuba. Rezeki akan tetap ada walau dengan apa cara sekalipun. Semoga terus maju jaya kepada Ashran Hazwan ya. Mudah-mudahan dengan adanya orang pendekatan kami di Rampai Pagi akan lebih murah rezeki Azwan sendiri, dan insya-Allah kita ini akan juga bawakan mungkin daripada package program untuk lebih mendekati hasil-hasil karya Ashran nanti ya. Jadi disebabkan oleh kebertasan waktu. Jadi pada penonton yang ingin lebih mengenali lagi Ashran Hazwan ataupun ingin melihat hasil karya beliau, boleh saja melayari laman Instagram beliau sebenarnya di Ashran Hazwan, ASYRANHAZWAN. Jadi daripada Rampai Pagi, Ashran, kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menyerikan dan mewarnai lagi Rampai Pagi untuk hari ini. Terima kasih kami ucapkan. Terima kasih. Assalamualaikum. Semoga terus maju jaya. Terima kasih. Baik, itulah ya. Cukup produktif sebenarnya dan berinformasi Rampai Pagi pada hari ini, kerana selepas kita ni bersama dengan Ashran, kita ni di hujung Rampai Pagi akan juga membawakan satu lagi pendekatan yang indah hebat. Kurang hebat. Kita ni akan, sebenarnya saya dan Serena cukup sedia sudah dengan baju kami hari ini pakai baju bunga-bunga. Bukan sebab apa dia penonton, sebab hari ini santai saja. Kita ni akan lakastah memancing, lakastah mengail. Apa yang dikail? Itu karang tadi cerita. Jadi pastikan terus saja bersama kami di Rampai Pagi. Dan mungkin kita boleh kongsikan sedikit. Ini sebenarnya sedikit orang memberi bis kita teruja. Ini yang akan tadi bawakan kepada Auda nanti. Apa yang berada di depan itu karang tadi ceritakan kepada Auda semua. Baik, itu akan kita bawakan selepas siaran berita 9 pagi di Rampai Pagi. Lakastah mengail, berkayak dan memancing. Baik, kita akan berehat seketika Auda untuk mengikuti siaran berita 9 pagi sebentar lagi. Antara peluang kita ni untuk mengetahui juga berita dalam dan juga luar negara, selain juga mengetahui perkembangan dunia sukan ya. Dan inilah harapan kami juga di Rampai Pagi, setiap hari pengisian yang kami bawakan akan dapat membantu bis kita mengetahui hal ehwal semasa melalui segmen-segmen yang kami bawakan, dan ya. Betul, tepat sekali. Terima kasih kerana memilih Rampai Pagi sebagai teman Auda untuk hari. Jadi jangan teruskan jangan berhenti daripada menonton Rampai Pagi. Kita akan berhenti rehat seketika untuk berita jam 9 untuk mengetahui hal ehwal dalam negeri dan juga luar negeri, dan juga sedikit berita sukan. Pada pukul 9.20 nanti kita akan kembali, dan seperti kami janjikan, kita ni akan mengail bersama-sama. Mengail menggunakan kayak. Ini yang sesuatu yang menarik, yang pastinya mempunyai peminatnya tersendiri, segmen lakastah mengail. Jadi teman-teman, terima kasih kerana menyaksikan Rampai Pagi, dan kita akan kembali selepas berita jam 9. Pastikan terus melekat di hadapan kaca TV Anda. Kita kembali selepas berita.